One star. Wow! Oh, Yoshi! Oh my. Wow, Ninu! Oh! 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 Puluhan, lu juara puluhan. Tapi awak setawal tina, kali tina, tak pernah hati lihat. Awak ada puluhan. Try, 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 try. Puluhan, puluhan. Ni yang main, try kan ni Yoshi. Yoshi tu puluhan. Oh! Nulang. Alagan. Jawan, dan. Dan! Padan. Onna, pet dua. Dua! Ayah. Tak pernah pahala, eh? Try, try, try. Kat dah kan, try kat dah kan. Oh! Dia main, dia main, dia main, dia main. Five, four, three, two, one, stop. Wow!